Satu hari mati seorang bapa munafik, Abdullah bin Ubay. Orang memang kenal dia bapa munafik, tapi semayang. Bila dia mati, mari anak dia minta, "Ya Rasulullah, boleh tak tolong semayangkan bapa aku?" Sebab waktu dia hidup dulu, dia wasiatkan aku, dia suruh mu semayangkan jenazah dia. Nabi ni asalnya dok mu semayang. Bila dipujuk oleh anak ni, Nabi nak semayang. Sayyidina Umar Al-Khattab mari larang, "Ya Rasulullah, takkan mu nak semayang mayat bapa munafik? Dia ni penentang kuatmu, walaupun dia Islam, tapi dalam diam dia menyebarkan banyak benda tak baik pasal kita. Takkan mu nak semayang mayat dia?" Bila Sayyidina Umar larang itu, Sayyidina Umar tegur, "Jangan ha. Nabi semayang, Nabi semayang kau." Allah turun ayat surah At-Taubah ayat 84, "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada." Perintah Allah, wahai Muhammad, jangan sesekali kamu solatkan mayat orang-orang munafik. Salah seorang daripada orang munafik ini tak payah semayang mayat dia. Mata abada, sampai bila-bila. Kalau orang munafik mati, dah ayah semayang mayat dia. Sampai bila-bila, tak ayah. "Fala takum ala qabri." Dan jangan berdiri, jangan iring pun dia pergi kubur. Dah mayang pun tak payah, bawa pergi kubur lagi tak ayah. Ni perintah Allah. Kod saya pelawak, tonton balik buka surah At-Taubah ayat 84. Lepas tu, 4 golongan yang ada-ada semayang tadi ni. Nombor 1, janin. Yang bawah pada 6 bulan tak ada tanda hidup. Nombor 2, hak syahid dunia. Syahid, hak mati syahid oleh kerana perang mempertahankan agama Allah. Tak payah semayang. Nombor 3, orang kafir. Tak payah semayang. Orang kafir ni dok nanti dia kafir daripada baligh. Dia Islam, lepas tu dia murtad keluar kafir, melakukan perkara yang menyebabkan akidah dia rosak. Iman dia terbatal. Dia kafir ya? Dia tolak hadis ke? Dia dok terima Quran ke? Dia menafikan perintah wajib Allah. Orang semayang, dia kata semayang tak wajib. Ahli pekoh ke? Kufur. Wajib mengucap pada Allah. Kalau dia lawang tu, kalau dia nafi tu secara terang-terangan, dia wajib kalau nak bertaubat secara terang-terangan. Ada. Dah mu lawang dulu secara terang-terang. Tapi bila mu nak kembali, mu buat senyap-senyap. Doleh. Dia mesti nak kembali dengan cara terang-terang. Paling kurang dengan ada saksi. Mu dah buat pengumuman. Macam mana mu lawang dulu pun tak apa. Tapi ada saksi, hak khabar, mu telah pun bertaubat kepada Allah. Baru boleh tanam ni perkuburan Islam. Kalau tidak, tak boleh. Tengoklah kitab pekoh, mayat orang murtad ni, tuan-tuan ni, ulama khabar, lepor ke dalam hutan, biar jadi makanan binatang buah. Kasar. Itu hukum ni. Lepor dalam parit. Jangan tanam di perkuburan Islam. Tapi kita husnuzan. Mudah-mudahan bertaubat sebelum mati. Sebab dulu waktu hidup memang nampak nafi. Dok moh guna syahadah yang kedua. Nak ser je. La ilaha illallah je. Muhammad Rasulullah dok moh. Dok leh, mana boleh dia ada syahadatain kan? Kalau kita orang nak masuk Islam, dia mucak ser je. Ashadu an la ilaha illallah. Dok jadi Islam dia. Dia mesti ada nama Nabi. Penting Rasulullah. Wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Baru terangkat syahadah dia. Dia kata pula, bukan Rasulullah Muhammad seorang je Rasulullah. Nun, Musa, Isa, Ibrahim pun Rasulullah ke? Bapa dok letak nama hak lain-lain sekali? Dok adik lagi ni. Maka saya dok mau terima hak nombor dua. Kufur. Tak payah ragu-ragu lah. Ada? Ini nak kabur pun jadi takut-takut. Buat benda. Terang-terang dah.